rakyat terus harmoni dan bersatu padu, Selangor kekal berdaya maju. Patik juga ingin menzahirkan penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Seterusnya Kerajaan Negeri, pegawai-pegawai dan seluruh anggota Perkhidmatan Awam yang telah memberikan sokongan yang kuat kepada Patik untuk bersama-sama membangunkan negeri Selangor dan memberikan perkhidmatan kepada rakyat tuanku. Ampun tuanku, akhirul kalam, Patik dan sekalian rakyat memohon kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Duli Yang Maha Mulia tuanku dan Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Selangor dikurniakan kesihatan, dipelihara keselamatan dan kesejahteraan berpanjangan supaya dapat terus memerintah negeri Selangor Darul Ihsan dengan segala kemuliaan.